Sekarang kita akan test wireless smoke detector menggunakan radio frekuensi. Radio frekuensi yang kita gunakan ialah 315 MHz. Ini transmitter, ini receiver. Kalau mengikut board ni kita ada 3 pilihan. Yang pertama ialah kita on dulu ya, on dulu. Ini regulator. Dia ada 3 pilihan. Yang pertama ialah lampu saja, dia akan berkelip. Kita akan test. Nampak? Okey, garis benda betul resit. Pilihan kedua ialah bunyi sahaja. Akan test. Yang ketiga ialah buzzer dan lampu. Okey, itu saja. Terima kasih.